Video ini adalah bertujuan untuk memperlihatkan sedikit rakaman saya mengenai satu pameran yang menarik, satu dekad ya, oleh pelukis Fadilah Karim. Beliau ialah siswazah daripada UiTM ya. Jadi saya berkesempatan melihat pameran itu yang berlangsung di White Box Publica Damansara hari ini bersama kawan saya Kamaruzali Ibrahim. So, saksikan sedikit rakaman saya yang ada di sini. Oh.